Hanya 1 juta kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun divaksin melalui program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak PKids setakat 3 Februari lalu. Menurut Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin, perkembangan itu agak membimbangkan kerana terdapat lebih 600,000 lagi kanak-kanak daripada kumpulan umur yang sama masih belum mendapatkan vaksin. Saya rasa masa untuk tunggu dan lihat ni dah tamat dah, ya. Kita dah mula pick kids semenjak lebih daripada sebulan dan kita melihat bahawa vaksinasi ini selamat, vaksinasi ini memberi perlindungan. Perlindungan kepada gejala yang paling serius, iaitu kemasukan ke hospital ICU dan juga kematian. Jadi saya sekali lagi merayu kepada ibu bapa, jangan buang masa, bawa anak anda untuk mendapatkan vaksinasi di bawah pick kids. Tambah Khairi, ketika ini kadar kemasukan kanak-kanak ke wad pusat penjagaan intensif pediatric PICU meningkat sebanyak 94%. Ia khususnya bagi kes positif COVID-19 kategori 3 hingga 5. Manakala sejak awal Januari hingga Februari, bilangan kanak-kanak berusia 12 tahun ke bawah dijangkiti COVID-19 adalah 50,826 orang. Angka itu meningkat kepada 68,893 orang pada Mac 2022.